Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash ADC 6 petang bersama saya Arina Aspar. Berita utama. Percutian hujung minggu di Hanyai menjadi mimpi ngeri kepada rakyat Malaysia yang memilih wilayah itu bagi menghabiskan hari Sabtu dan Ahad. Mereka yang berada di wilayah itu menggunakan media sosial untuk meminta bantuan. Lili Suriani antara yang terperangkap di Hotel Siam Oriental sejak semalam apabila wilayah itu dinaiki air. Dia meminta bantuan susu, pampers dan makanan untuk dua anaknya berusia 2 dan 4 tahun selain memaklumkan bekalan elektrik terputus dan bateri telefon hampir habis. Dalam perkongsian terbaru, dia berterima kasih kerana bantuan yang diminta telah diterima selain meminta maaf kerana menyusahkan banyak pihak turut berada di hat pempengaruh Cili Haziq dan adiknya Maya yang turut terkandas. Mereka turut melaporkan perkembangan terkini di lokasi selain berkongsi maklumat tempat perlindungan. Hujan masih cepat. Tengok jalan pun dah banyak tutup. Dah banjir dah. Jadi saya menasihati semua orang Malaysia yang ada banyak untuk menangani ini hampir sabar-sabar. Kami pun terkandas kat sini. Jadi kita ramai-ramai minta doa dekat Tuhan untuk memudahkan rumah kita. Jelah saya saya Serahkan kepada rakan bertugas Adi dan Sumayah sekalian Ya, jadi kalau anda semua nak tahu Hujan ni, dia, jadi daripada malam semalam dulu Malam kemarin dulu So, memang hujan yang sangat lebat Memang dia tak berhenti langsung Kalau ia pun dia semayah sat je Tak sampai sejam pun lah Sementara itu, rakyat Malaysia yang terperangkap banjir di Hanyai dan kawasan sekitarnya diminta menghubungi Pejabat Konsulat Jeneral Malaysia di Songkla bagi mendapatkan bantuan. Konsul Jeneral Malaysia di Songkla Ahmad Fahmi Ahmad Sarkawi berkata setakat ini pihaknya dimaklumkan kebanyakan rakyat Malaysia yang terperangkap berada di hotel sekitar Hanyai. Sebanyak 342 sekolah di Kelantan dijadikan pusat pembinaan sementara PPS bagi menghadapi musim banjir yang mampu memuatkan kapasiti penghuni seramai 162,770 orang. Antaranya Sekolah Kebangsaan Paus 9 Bacok, Kelantan yang menjadi tempat perlindungan sementara mangsa banjir selepas hujan lebat melanda sejak semalam. Watawan Malaysia jazat Rafiq aiman rosid ada putiranya terima kasih rakan tugas arena di studio baik kini saya berada di sekolah kebangsaan pau 9 bacok kelantan ini merupakan uh, sebuah uh, pusat pemindahan sementara PPS yang pertama dibuka sejak semalam uh, berikutan dengan beberapa kawasan di daerah ini mula dinaiki air uh, susulan hujan lebat berterusan sejak jumaat jadi untuk perincian lanjut kita bersama dengan Puan Azizan iaitu pegawai kebajikan masyarakat jajahan Bacok untuk memperincikan. Baik Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey uh, baik Puan, mungkin Puan boleh uh, ceritakan sikit macam mana keadaan di pusat pemindahan sementara. Okay, uh, untuk makluman, a uh, sekarang kita berada di pusat pemindahan sementara Sekolah Rendah Kebangsaan Pau 9 di mana uh, pusat pemindahan ini telah dibuka pada pukul 11.23 petang iaitu pada 21 November 2025 yang mana di sini bermula untuk menempatkan mangsa-mangsa banjir ya, di kawasan uh, Taman Perumahan Budi, Tawang Bacok. Lah. Jumlah mangsa yang uh, sekitar pada waktu ini adalah sebanyak 16 ketua isi rumah, dengan uh, 46 jumlah bangsa Jadi uh, itu sahaja saya rasa yang dapat saya bawakan perkembangan terkini uh, Dari Bacok, Kelantan Kembali ke Rakan Setugas di studio Terima kasih Aiman Dua kanak-kanak lelaki Muhammad Isha 10 tahun dan Muhammad Zaid Haris Abdullah 11 tahun Maut selepas basikal dinaiki mereka dirempuh sebuah kereta di Jalan Sedaka Tengah di Yan Kedah. Kedua-duanya yang merupakan rakan karib itu dikatakan baru selepas bersarapan roti canai di kedai bapa Muhammad Zahid. Menurut bapa Muhammad Izzahar, Adnan Saad, 49 tahun, anak bongsunya sempat meminta kebenaran ibunya untuk bersarapan di kedai milik bapa Muhammad Zahid. Dia yang sebab dengan kejadian itu kemudian hanya melihat jasad anaknya dan rakan baiknya Muhammad Zaid terbujur di tepi jalan. Terdahulu Ketua Polis Daerah Yan Superintenden Muhammad Hamizi Abdullah mengesahkan polis menerima laporan kira-kira 10 minit selepas kejadian. Nahas berlaku kira-kira jam 9.15 pagi apabila mangsa mengalami kejadian parah di kepala dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Menurut penduduk, salah seorang mangsa menunggang basikal manakala seorang lagi memboncing. Maklumat awal diterima daripada orang awam berhubung kemalangan membabitkan sebuah kenderaan dan basikal. Kes kini disiasat mengikut Seksyen 41 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Susulan kes seorang lelaki ditembak dan ditetak selepas makan bersama keluarga berhampiran sebuah restoran di Nusari Sendayan, Seremban 19 November lalu. Dua lelaki berusia 32 dan 29 tahun direman selama lima hari bagi membantu siasatan. Ketua Polis Negeri Sembilan Dato' Azafni Ahmad berkata reman dibuat selepas perintah dikeluarkan Majistret Saiful Sayuti di Mahkamah Majistret Seremban hari ini. Reman ke atas kedua-dua lelaki itu bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 3 Akta Senjata Api penalti lebih berat 1971. Media sebelum ini melaporkan mangsa diserang selepas malam bersama keluarga oleh enam suspek dipercayai lelaki berpelituk muka yang menaiki beberapa kereta. Mangsa cuba melarikan diri ke arah jalan raya namun suspek terus mengejar dan melepaskan tembakan serta menyerang menggunakan parang sehingga dia mengalami kecederaan parah. Mangsa yang berusia 33 tahun itu kemudian didapati mempunyai 42 rekod jenayah atas pelbagai kesalahan termasuk samun, mendatangkan kecederaan dan pecah rumah. Kira-kira 23 ulat gambar tidak sempat melarikan diri daripada ops bersepadu pengerkasaan terhadap jurugambar di sekitar KLCC dan Pintasan Saloma semalam. Hasil operasi mendapati kegiatan mobile grafer semakin ketara dan mengganggu kelancaran pergerakan pengunjung. Operasi bersepadu digerakkan oleh skuad KL Strike Force Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dengan penlibatan polis diraja Malaysia dan Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Operasi dijalankan bagi memastikan kawasan tumpang pelancong terbabit kekal teratur, selamat dan bebas daripada aktiviti yang mengganggu ketenteraman awam. DBKL telah melaksanakan 23 tindakan sitaan ke atas peralatan mobile grafer serta mengeluarkan 23 notis kompaun di bawah UUK 3(1) Undang-undang Kecil Polisi dan Penjaja WPKL 2016. Turut diambil tindakan ialah satu kes penjaja air tolak tanpa lesen yang turut disita di bawah peruntukan undang-undang sama. Kehadiran PDRM dan JPN dalam operasi memperkukuh aspek keselamatan, pengesahan identiti serta pematuhan undang-undang oleh semua individu di lokasi. DBKL menyeru orang ramai supaya mematuhi peraturan, tidak menjalankan aktiviti perniagaan tanpa lesen dan menghormati ruang awam demi memastikan Kuala Lumpur kekal aman, teratur dan selesa untuk semua. Tindakan tegas akan terus dilaksanakan dari semasa ke semasa tanpa kompromi. Empat lelaki tempatan ditahan polis selepas didakwa mengganggu seorang pengarah syarikat wanita berkaitan sedikit pinjaman wang tidak berlesen. Ketua Polis Daerah Brickfield, Asisten Komisioner Hu Changhuk berkata, semakan mendapati keempat-empat suspek itu mempunyai 61 rekod jenayah lampau. Changhuk berkata tangkapan dibuat susulan laporan polis yang dibuat mangsa berkaitan gangguan yang diterimanya daripada sindiket berkenaan. Menurutnya kejadian bermula pada Ogos lalu apabila mangsa, seorang wanita tempatan berusia 45 tahun yang juga pengarah syarikat swasta, tertarik dengan tawaran pinjaman yang dipromosikan menerusi Facebook. Mangsa kemudian berhubung dengan suspek melalui WhatsApp dan bersetuju mengambil pinjaman tersebut serta telah membuat beberapa kali pembayaran balik. Bagaimanapun apabila didakwa lewat membuat bayaran, mangsa dikenakan kadar bunga tambahan. Jelasnya mangsa enggan melayan tuntutan berkenaan dan mula menerima pelbagai bentuk gangguan dan ancaman daripada pihak ahlong. Bertindak atas maklumat dan risikan, bahagian siasatan jenayah komersial BSJK IPD Brickfield melancarkan sebuan dan menahan empat lelaki berusia lingkungan 35 hingga 47 tahun. Semua suspek kini direman tiga hari bagi memantau siasatan mengikut Seksyen 5-2 Akta Pemberi Pinjaman Wang 1951. Kertas siasatan sedang dilengkapkan dan akan dirujuk kepada timbalan pendakwa raya dalam masa terdekat. Satu video memaparkan seorang lelaki melakukan pergerakan menyerupai silat di kawasan tanah perkuburan Islam di Keluang Tula di media sosial sejak Jumaat lalu. Penyelarahan rakaman itu sekaligus menimbulkan persoalan dalam kalangan orang ramai. Rakaman berdurasi 27 saat itu diambil oleh seorang pengguna jalan raya dan menunjukkan seorang lelaki memakai jaket serta bertopi kereta berdiri di kawasan kubur sambil melakukan beberapa gerakan tangan dan kaki seperti bersilat. Mengutip sinarian harian Esko Hal Ehwal Agama Islam Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid memaklumkan bahawa pihaknya akan meminta kadi daerah Keluang menyiasat perkara berkenaan. Tindakan itu perlu bagi memastikan tiada unsur yang bercanggah dengan adab di tanah perkuburan. Penularan video itu turut mencetuskan pelbagai reaksi termasuk kebimbangan mengenai adab dan sensitiviti di kawasan perkuburan. Netizen turut mempersoalkan kemungkinan individu terbabit memerlukan bantuan daripada pihak berkuasa atau ahli keluarga. Ibu penyanyi Sheila Amzah iaitu Fauziah Sarman menamatkan zaman solonya selepas berkahwin semula pada usia 57 tahun. Berita gembira itu dikongsi Breaker Fashion Seth and Luna melalui akaun Instagram hari ini. Dalam video itu, mereka berkenaan mengucapkan selamat pengantin baru Mama Zee dan Tuan Zainal semoga kekal bahagia hingga ke jannah. Fauzia atau lebih dikenali sebagai Mama Z bersama suami yang dikenali sebagai Zainal memilih pakaian berwarna ungu untuk majlis ijab kabut. Dalam video itu, turut kelihatan Sheila membantu merapikan pakaian ibu yang tampak gembira. Fauzia berkahwin dengan Dato' Endila pada 1989, bagaimanapun pasangan itu kemudian memilih untuk menjalani hidup berasingan dan berpisah pada September 2023. Hasil daripada perkahwinan itu mereka dikurniakan empat cahaya mata termasuk Sheila Amsah. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama kami untuk perkembangan berita terkini. Hanya di platform media sosial Malaysia Kiasat di Instagram, Facebook, X, TikTok dan Youtube. Saya Arina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.